Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita hari ni. Hari ni kita ada masalah dengan mesin basuh. Okey, saya Abdul Rahim daripada City Studio. Dalam video hari ni saya nak share tentang washing machine. So apa yang jadi hari ni adalah washing machine saya rosak. Jadi kita nak tukar dia punya support bar. So apa yang berlaku bila washing machine ni berpusing pada kelajuan yang agak minimal, okey lagi. Sampai satu masa kelajuan dia makin lama akan dia stop. Dia akan keluar alert UV. So saya dah check diagnosis yang lain semua. Apa yang rosaknya adalah support bar. Dalam dia ada spring yang menampung beban. Apabila spring ini berlaku fatigue ataupun keletihan lah, maknanya spring dia dah tak kuat, maknanya dia tak dapat spin dengan sempurna untuk drykan kita punya baju-baju. Jadi jom kita pergi tengok apa jadi sebenarnya. Okay, sekarang ni kita tengah tunjukkan macam mana masalah yang kita hadapi. Okey, kita boleh lihat sekarang apabila mesin ni ada load dengan berat, jadi dia akan keluar alert UV . Ini menandakan kita punya spring pada loader tu dah fatigue dah. Maknanya dah lemah. Off power dulu . Okey, masalah tadi kita dah kenal pasti, memang dia punya spring dah rosak. Jadi dia keluar alert UV. Jadi apa yang kita akan tukar adalah support bar dia. Sekarang ni saya dah order barang daripada Shopee. Harga tak mahal, boleh tengok link ni. Okey, sekarang ni kita akan buka dia. Macam mana rupa support bar untuk mesin basuh ni . Okey, potong sini. Okay, keadaan hari ni bising sikit. Rumah-rumah jiran ada buat renovation. Okay, kita buka satu-satu . Okey, dah keluar dah barang ni. Barang ni kalau tengok barang ni tak jauh beza lah dengan absorbent kereta. Kalau kita perasan, kalau kereta, bila kita bawa kereta dia bergenjut, ni sama juga. Untuk mesin basuh pun dia ada juga. Ni dia panggil support bar. So bawah dia ada spring. Dia akan duduk 4 macam ni . Antara mesin basuh 4, dan tengah-tengah ni adalah drum. So bila kita letak load, dia akan tekan. So apabila telah lama kita pakai mesin basuh tu, spring ni akan fatigue. Maksudnya spring tu akan lemah. Jadi bila dia tak boleh support apabila dia tak boleh support load yang ada, dia akan start bagi alert. So apa yang kita buat, kita akan tukar bar ni . With you, I can be sad with you. Just take my hand. Okey, apa yang kita akan buat, kita akan buka seluruh panel ni. Kita akan buka semua skru dengan screwdriver Phillips yang bunga. Jom kita start buka dia. Okey, ni cara untuk identify model washing machine tu. Biasa di belakang dia akan ada label macam ni. So kat sini dia tulis Samsung washing machine, model
WA16J6750SP Okey, jom kita buka dia. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad with you. Just take my hand and fly up to the clouds where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you.
ada lagi satu wire tube yang tersangkut dekat sini. So kita pastikan semua lepas antara semua konektor-konektor yang ada. Tapi mestinya lah A jumpa A, B jumpa B, C jumpa C So kalau tak silap, wire yang sangkut ni adalah water level dia. So bila kita isi air penuh, level separuh ke suku ke, semua berdasarkan water level yang ada ni. So sekarang ni water level masih connected. Kita akan buka yang ni. Okay, sekarang ni kita boleh nampak ni bahagian spring yang ada. So sekarang ni kita buka dulu water connector ni. Yang ni yang start lah. So bila air yang kita isi, dia akan check bagi indication kat sini. Okay, sekarang dah buka, kita boleh angkat dia. Sekarang ni kita boleh lihat macam ni lah rupa dia. So sekarang kita punya support bar 1, 2, 3 dan 4. Kita kena tukar satu-satu. Okay, cara nak tukar support bar ni mudah dia. So kita buka yang baru. Kita potong sikit. So ni kita buka. Dulu nanti kita ni nak tukar dia senang. So kita just angkat dia satu-satu, kita tukar. Kita angkat dia, kita keluarkan dia punya rubber ni, tarik, turunkan ke bawah. Boleh nampak. So ni yang lama dan yang ini yang baru. So kita tengok ada beza tak dengan spring dia. So kita nak tahu. So kita suspect yang rosak adalah support bar ni. Jadi kita tengok spring ni dah weak dah. Kita tengok yang baru macam mana rupa dia. Beza keras dia, nampak tak? Ini dah lembut, yang ini masih keras. So kita akan tukar bar dia. So sangat mudah prosedur nak tukar dia. Masukkan balik dekat slot dia tu, dah tukar satu. Ya. Video YouTube. Okey, sekarang kita buka yang nombor 2. Kita tengok spring ni, tanda dia pun dah lembik dah. Nampak spring tu dah lemah dah. Boleh tolak pakai tangan Kalau kita banding yang baru ni, kita boleh tengok beza dia. Nampak keras. Okay, dari sini kita just pegang batang dia, kita angkat sikit je. Okey. So ada silikon dekat tangan Tujuan dia tak nak bagi dia bergerak-gerak.
yang seterusnya, spring yang ketiga. So, lain kali kalau mesin basuh korang rosak, rasanya boleh buat sendirilah. Tak perlu panggil orang, just beli spare part dekat Shopee ya. Okey. So, letak juga pipang. Okay, kita cabut dulu keluar, pegang support dulu drum ni. Tarik bar tu. Keluarkan dia daripada slot. Okey, nampak dah. Satu, dua, tiga. Okey, lagi kerasnya kita terus buka lagi. Kita tarik ni ya. Kita nak buka. Okey, sekarang ni saya ada support bar yang baru dan yang lama. Yang ni yang lama, yang ni yang baru eh. Kalau nampak dari segi spring dia sama saja, tapi kalau kita try springkan dengan tangan, saya boleh springkan dengan dua jari ni ya. Kalau yang ini yang baru memang susah keras. Kita boleh nampak dampener dia beza eh. Okey, kita masukkan bawah tu boleh nampak slot. Nanti kita tunjukkan slot dah. Okey semua, kerja-kerja nak tukar support bar semua dah siap. Kita dah tengok dah semua bar yang kita tukar ni semua dah lembik dah spring dia. So ini kita boleh jump. Nak recycle, boleh lah recycle, bagi kat orang je. So setelah kita tukar drum ni, kita boleh nampak ketinggian drum ni adalah berbeza disebabkan spring, kekuatan spring tu lebih kuat. So kita boleh rasa kita tekan, impact dia berbeza ya. So bayangkan kita ada 16 kilo di dalam ni, dan dia akan cuba pusing, dia akan beri kestabilan yang lebih baik. Kalau spring tu dah tak kuat, maknanya gegaran akan berlaku lebih kuat dan elektronik akan cut off, untuk mengelakkan mesin ini bergegar terlalu kuat dan terjatuh. Okey, jom kita pasang top side dan elektronik dan kita test balik. Okay, pada bahagian ni kita akan pasang balik semua elektronik yang ada. So yang paling penting yang ini dulu. Kita tengok. Okay, kita masukkan dia. Sampai bunyi snap. Tak. Okey, itu dia. Satu dah masuk. So sekarang ni nombor 2. Okay, setelah dah masuk, kita alihkan dia punya wire ke atas. Wire lebih teratur. So ini adalah grounding, nak mengelakkan short pada kita punya mesin basuh. Okay, kita naikkan dia ke atas. Ini akan berjumpa. Ini so slot dia bagus. Semua tak ada yang sama. So jadi sangat senang untuk differentiate dan nak pasang dan buka dia. Okey, dah masuk. Ini pun dah masuk. Jadi boleh katakan semua wire yang kita buka tadi semua dah masuk. So boleh katakan kalau setakat nak tukar support bar ni boleh buat sendiri je. Tak perlu panggil orang lah. Kalau setakat sekarang ni barang semua boleh dapat dengan Shopee. So yalah, zaman sekarang kan zaman gawat. Jadi
Kalau mana yang boleh buat sendiri, apa salahnya kalau boleh buat sendiri kan. So bahagian ni semua dah siap, kawasan ni semua dah siap. So wire air jangan lupa. Wire air ni tujuan dia untuk bila kita air tu nak penuh, dia akan bagi level. Dari atas ni ada satu sensor, so dia panggil water level sensor. So kita akan masukkan dekat sini. So kita kunci dia balik. Dah lock dah. Okey, dah lock dah. Okay, cantik. Dia dah sealing. Kat sini dia ada bagi satu wire untuk support dia. So kita ikat dia. Okey, kita support macam tu. Ikat dia. Baik, bahagian ni kursi dah siap. So kita boleh tutup dia. Right. Okey. Alright, kita masukkan dia. Balik. Oh, terbalik. Okey, dah tadi. Ini betul lah. So, bengkokkan sikit, kita masuk. So, sekarang kita ada 4 skru. 1, 2, 3, 4. So, kita cari skru tu. Semua klip dah pasang. Ini pun dah pasang. Semua dah pasang. Okay, kita atur balik wire-wire yang ada, bagi dia kemas. Yang ni masuk dekat sini. Okey, cantik. Semua dah smooth. Sekarang ni kita tutup dia. Okey, sekarang ni semua dah siap. Elektronik dah siap. So tinggal ada cover 6 skru dan juga 2 skru di depan. Setelah tu kita boleh function test. Kita punya mesin basuh. So kita atur balik wire-wire yang ada, kemaskan sebelum kita pasang dia. Nampak pasang kemas-kemas, cantik, nampak, siap. So 2 skru lain untuk kat depan, yang lain 2 skru depan besar, yang lain semua kecil-kecil. Balik. So ada 2 besar, so rasanya yang ni lah besar. Kita tengok. Kenyam. Dia ni besar.
Okey, yang belakang dah siap. So kita tengok bubble ni masih belum center, so kita adjust dia sampai dia center ya. Okey, antara faktor yang boleh membantu untuk spin dengan stabil adalah kestabilan mesin basuh. Kalau kita tengok dekat sini ada bubble air, so kita akan gunakan dua kaki yang di depan ni untuk laraskan ketinggiannya untuk dapatkan bubble tu di tengah-tengah dalam range warna merah. So kita akan angkat mesin ni, kita masukkan kaki ya. Okey, satu lagi. Okey, sekarang dua dah letak. So kalau tengok bubble ni, okey, bubble pun dah center. Jom kita try basuh balik, tengok hasil dia memuaskan atau tidak.